Vai. Vai, faz quieto. Run. Un poco, ¿qué quieres decir eso? ¿Qué te? No, yo no puse que estaba. Da. Dilo. Te la ayudo, vale. Te palo. Ah, va. ¿Qué está? Doy. Me suena. Lo hice. Ni ada saya punya. Open moko. Nada squad bro. Listen to me now. Ada let ammo tadi kan? Mana cak? 45 seconds. Ring in close. Double time. Tutu. Not got. Mula. Ni hampir sini dah pernah. Push. Back lagi. One hit. No. Kita dah. No, dua. Rako. Ada di squad. Mati. Ni sini lah. Kita dia nak curah kan? Dah jalan lah. Mana zone ni? Palu hijau gila. Habisnya cekah. Mana kan cekah ni?
Ada juga medkit, trench ku lagi dua banyak. Wey, syringe ku dua banyak. Drop eh. Ba. Habis healing, nanti healing. Hello, vote. Terima kasih. Kasa, ke zone. Jauh tu rotate. Kenapa lah, saya selamat. Ini pelik. Aku gini deh, Cok. Kamu ada kah? Aku ada. Satu. Kamu punya di belakang lah. Percayakan, letak laju. Yang mana yang master pun tidak. Masih berjemat. Gila, belum kita pakai dik ya. Sebelah sebelah so damage ni. Ada supply ke ni? Dapat lah. Kribut. Soalnya. Ada kribut. Eh baik, dia mungkin. Dia terbakar siap. Dia beratuan ke? Entah. Bagi, dia pakai jurawa. Dia orang budak. Budak. Ni. Tepuk. Pegang batu tu kah? Oh. Kiri ada jok, kanan ada jok. Ke kanan eh. Zone dia, zone. Dia lah zone-nya sini. Ada orang sini. Sini, sini, sini. Mula ni zone sini. Paling, siapa ya? Tadi dia orang sana. Tu dah yang aku kena tembak ah. Belakang tu. Oh, atas. Ada aku sama, aku sama, aku sama. Ah, aku selamat. Ni dah muji ni. Ada ni orang dah pernah. Ada orang ni dah pernah. Ada, belakang. Ada orang, ada orang. Jap. Rings nearby. 1 minute till close. Shooter. Ni dapat ni dua orang ni. Hampir-hampir sini. Besar rumah. Ash kalau you dapat ulti wah kat atas ni wah. Yang mana ni? If you can ult Ash above. Baya. Ada orang ni. Gila, open. Ada punya orang. Nampuk, nanti mampuk. Turun cak, kalau dapat. Ini kau dah. Tunggu orang sini, weh. Bawa. No problem.
6 squad bah, gila. Scream. Ada yang masuk, ada yang sini, ada yang sini, ada yang sini. Crack tu serang ah. Belakang kot, belakang kot. Sabar. Ada lagi orang sini ah. Laju eh, laju eh. Ini. Rata. Nice. Belum. Ini ada. Ring in. Alternate to my. Push near the upper, push on the upper. Bro. Gibraltar. No. Jalan Yellow, yellow. Di mana? Di depan, di depan. Dorong kayu. Tidak, tidak. Crack, crack, knock. Lo. Abu dah ada. Kaya ni atas ah. Ni atas ah bro. Belakang mo. Belakang mo. Next one. Try heal if you can. Bro. They're coming. Go left. Hey, go right. Hold them one more. Nice. Let's go. Let's scream, look. Yeah, GG bro. Apa tak QAQ? Entah. Kak.